Okey, saya mulakan dengan soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama set set yang kedua eh. Soalan yang pertama part A. Uh, kita diberi limit. Limit x approach to 0. 1 over x minus 1 over x square root of 1 plus px equals to negative 5 over 2. Kita nak mencari uh, nilai p. Find the value of p. Okey, jadi step yang pertama, kita cuba ganti nilai dulu. Bila kita ganti nilai, 1 over 0 tak ada jawapan. Ha, jadi kita akan proses dulu. Okey, kita cuba buat limit x approach to zero. Kemudian kita samakan denominator ni. Kita akan ambil x and square root of 1 plus px. Okey, kemudian kita akan cross multiply. Ini kalau bahagi ni kita akan dapat square root of 1 plus px 1. Kemudian Okey. Kemudian kita akan subtract to one. Ni kalau kita samakan denominator eh. Saya ambil yang ni. So yang ni bahagi dengan X. Kita akan dapat square root. Kemudian multiply by 1. So kita akan dapat yang ni. Kemudian saya ambil yang ni. Bahagi dengan ni 1. 1 tolak dengan. 1 eh, darab dengan 1. So dapat yang ni lah. Okay. Untuk dekat sini. Kita masih tak boleh ganti dengan 0. So yang ini kita akan darabkan dengan. Conjugate. Cuba kita darabkan dengan conjugate plus 1 over square root of 1 plus px plus 1 okey kemudian kita akan dapat limit x approach to 0 yang di atas ni sebabkan conjugate kita ambil je yang pertama ni kuasa 2 so kita akan dapat 1 plus px 1 kemudian yang ini kuasa 2 tolak 1 okey so yang di bawah ni yang di bawah ni kita biarkan x square root of 1 plus px. Kemudian yang ini. Okay, yang ini kita kekalkan 1 plus px. Kita ada square root plus 1. Okay. So yang ini satu tolak satu habis. So tinggallah px. Px ni kita boleh cancelkan dengan yang bawah ni. Jadi kita boleh hilangkan satu ni kita boleh hilangkan. Kemudian yang X ni kita boleh cancel dengan di bawah. Okay. So, nanti sebelah kiri ni. Dia akan jadi. Uh, P per dengan semua ni. Okay. So, saya tulis. Ini dia akan jadi limit. Limit X approach to 0. Kemudian P over. Square root of 1 plus PX. Itu yang pertama. Kemudian kita darabkan dengan yang ni square root of 1 plus px tambah 1. Okey, selepas daripada sini kita gantikan x tu dengan 0. Okay. Bila kita masukkan nilai 0 ni, kita akan dapat p over, yang ni akan jadi 1, yang ini pun akan jadi 1. So, 1 tambah 1, 2. Boleh, ini 1 darab dengan 2. 1 darab dengan 2. Okey, kemudian kita akan ambil P over 2 baru kita samakan dengan negatif 5 per 2. Maka daripada sini kita akan dapat P itu sama dengan negatif 5. Pandai dia adalah C lah. Okey, kemudian soalan yang kedua. Soalan yang kedua, ini adalah uh, kita lihat syarat dia given fx. Kemudian uh, limit x approach to 3, fx exists. Uh, bila sebuah yang exists, maka kita kena ingat dia mesti menggunakan limit x approach to 3 from the left dia mesti sama dengan limit x approach to 3 from the right ha. bila jumpa je perkataan exist ni maksud dia kiri dan kanan tu sama jadi kalau yang kiri ni maksud dia kita merujuk kepada less than 3 ha. so less than 3 kita boleh ambil uh, nilai yang ni lah function ni so kita boleh tulis limit x approach to 3 from the left function dia mesti ambil yang ni sebab wujudkan kita less than 3 kemudian equals to limit x approach to 3 from the right from the right ni maksud dia kita ambil range x more than 3 so refer pada x more than 3 maka function dia mesti ambil 2x tolak 1 okay? jadi step yang pertama kita kena pilih fungsi yang mana kalau kiri yang mana kalau kanan yang mana Lepas kita pilih function, maka kita akan ganti nilai x tu sama dengan 3. Jadi kita akan dapat 9p tolak 4 sama dengan 6 tolak 1. So kita akan dapat 9p sama dengan 5 tambah 4, 9. Maka p tu sama dengan 1. Sepatutnya jawapan dia adalah A. Okay, limit x approach to positive infinity. Untuk positive infinity ni, kalau ada square root, kita kena ingat Uh, kena hati-hati square root of x ni dia ada dua ni sama ada kita nak pilih positif ataupun negatif kalau yang positif ni kalau kita bincang uh, x approach to positive infinity kalau negatif ni kita akan ambil kalau bincang limit x approach to negative infinity ok so kalau untuk kat sini kita mesti pilih yang positif lah kita akan pilih yang positif ok jadi kita akan teruskan Okey, Kemudian Kalau kita Ganti dekat sini So limit X approach to Positive infinity Dia sepatutnya Keadaan dia Kita kena factorize dulu Factorize X squared ni uh, Bukan X squared X cubed X cubed eh? Kita factorize X cubed hmm, Ini X cubed ni eh? x cube patutnya kita akan dapat 1 minus 2 over maknanya kita bagi dengan x kuasa 3 so dapat x ok kemudian kita akan dapat 5 per ok 5 per x kuasa 2 boleh x kuasa 2 so dapat x kemudian tolak dengan 4 per X kuasa 3 Ini asal dia lah Okey ataupun kita boleh guna Kalau X kuasa 2 X hmm. Okey tak apa kita cuba dulu ni Kemudian kita bahagi dengan X tolak 5 X tolak 5 Okey square root of X cube uh, Okey Jadi kalau dekat sini ia ini adalah X kuasa 3 eh? Kalau X sama dengan square root of X Square root of X ah, Okay So bila kita masukkan nilai infinity Bila kita masukkan nilai infinity Okay kalau kita masukkan nilai infinity Yang ini memang akan jadilah nilai Ni 1 minus 0 yang ini ni pun 0 ini ni pun akan jadi 0 okay? So yang tinggal adalah limit Kita akan dapat Bila kita gantikan ni Yang dalam ni akan jadi Ni 0 ni 1 darab dengan infinity So kita akan dapat positive infinity Bahagi dengan Yang ini pun sama Infinity tolak 5 Infinity tolak 5 So kita akan dapat infinity over infinity Okay. kalau kita jumpa yang ni, yang ini kita akan buat pilihan uh, undefined sebab tak ada jawapan. Kita nak permudahkan pun tak boleh. Maka jawapan dia adalah infinity over infinity. Okay. kalau kita nak conjugate pun tak boleh. Kita dah tak tahu apa dah. Maka kita biarkan jawapan dia dalam bentuk undefined. Kita nak pilih mana satu yang true. Okay, F 3. Okay, F 3 ni maksudnya bila kita guna F, kita akan rujuk kepada x sama dengan negatif 3. Ha, cari yang sama dengan negatif 3. So, kita akan dapat 0. 0 tu maksud dia define. 0 okay. tu maksud dia define. Maka, kita boleh pilih jawapan yang pertama. Jawapan yang pertama ni betul. Okay. Kemudian, kita lihat yang kedua pula. Limit x approach to negative 3 from the left. Maksud dia, kita akan pilih function yang kurang daripada 3. Maka kita akan gunakan function ni lah. Okay? Kita akan gunakan function ni. Yang ini. Kalau kita nak kira limit. Dia akan dapat 0 over 0. So kita kena factorize. Okay? Jadi untuk yang kedua ni. Kita kira sikit. Uh, limit. X approach to negative 3. From the left. Saya pilih function yang pertama. Function yang pertama ni saya boleh factorize. Dia akan jadi. X minus 3 over. Uh, sorry. X minus 3 multiply by X plus 3. Yang ni, saya tukar ni. And then divide by x minus 3. So, ada yang kita boleh cancel kan Selepas tu, kita masukkan nilai. Maka, sepatutnya nilai dia adalah Negative 3 tolak 3. Sepatutnya nilai dia 0. Okay. Ha, maksud dia, untuk yang kedua ni tak boleh ambil lah sebagai jawapan. Sebab bila kita kira, nilai dia 0. Okay. Ha, jadi, yang seterusnya, dua ni reject. Yang tiga ni mungkin betul. Kita kira pula untuk negatif 3 kanan. Okay, saya kira untuk negatif 3 kanan. X approach to negatif 3 from the right. Kita pilih function more than negatif 3. So saya akan ambil 2X tolak 3. Gantikan negatif 3. Negatif 6 tolak 3 negatif 9. Okay, ah, maka pilihan yang kedua ni betul. Pilihan yang ketiga ni betul. Okey kemudian. Yang keempat kita nak check yang keempat ni fx is continuous at x equals to negative 3 jadi kalau kita bincang continuous kita kena lihat tiga syarat tu tiga syarat tu cukup tak ok ok jadi kalau kita tengok kat sini nilai limit kiri dan kanan limit kiri dan kanan ni tak sama tak sama bila tak sama maka syarat yang kedua tak cukup sepatutnya syarat yang pertama define. Kemudian syarat yang kedua limit kiri kanan tu sama. Sekarang dia tak sama. Bila syarat kedua ni tak cukup, maka kita jangan ambil yang keempat ni, kita mesti ambil jawapan yang kelima, discontinuous. Okey. so pilihan jawapan dia adalah 1 3 5. Okey. Yang kelima pula. Okey, kita diberi function Uh, determine the tertiary point uh, so ingat tertiary point ni bila jumpa je ni maksud dia kita akan gunakan syarat uh, first derivative equals to zero sebut je tertiary point ni kita mesti gunakan syarat yang pertama mesti first derivative equals to zero ni syarat yang pertama tujuan dia adalah untuk nak tahu x tu yang mana satu x tu yang mana satu berlakunya maksimum minimum kemudian step yang berikutnya kita nak bincang maksimum ke minimum maka kita differentiate kali yang kedua ok ha, tengoklah dia punya nilai dia lebih besar ke lebih kecil kalau lebih besar maksud dia minimum okay, okay kita gunakan syarat yang pertama cuba kita differentiate kali yang pertama kita akan dapat 4x cube minus 12x kuasa 2 dan plus 0 ok kemudian disebabkan ni syarat pertama ikut 0 So kita ambil f prime x equal to 0 Maka kita boleh ambil ini Seloknya kita factorize X minus 3 0. to 0 Maksudnya kita akan ada dua nilai x Yang menghasilkan maksimum minimum Maksimum minimum akan berlaku pada dua tempat 0 dan 3 0 dan 3 Ok ha, Jadi kita nampak macam ni betul eh Kemudian kalau kita dapatkan point kita ambil nilai 0 ni cuba ganti dalam fx yang asal ni. Kita cuba ganti. Kalau ganti dengan 0 so kita akan dapat 1. So point yang pertama ni macam betul. Kemudian kalau ganti dengan 3. Okey kalau kita ganti dengan 3. Ha, ni nanti kamu check ni. Kalau ganti dengan 3. Eh, kita akan dapat negatif 26. Eh, nanti kamu check ni. Kalau ganti dengan 3 kat sini kita akan dapat negatif 26. Okay. so, satu ni betul. Okey, kemudian. Ha, bila kita dapat point ni, kita nak check sama ada maksimum ke minimum. Maka kita gunalah cara yang kedua ni. Kita differentiate kali yang kedua. So, function dia adalah 12x kuasa 2 tolak 24x. Okey. Kemudian kita ganti satu per satu. Bila x sama dengan 0, maka f double prime ni okey nilai dia zero bila second derivative nilai dia zero kita tak pasti itu adalah maksimum ke minimum okey kemudian cuba kita gantikan nilai x sama dengan 3 bila kita gantikan dalam f double prime ni kalau ganti dengan 3 ini adalah 9 x 12 dengan 24 x 3 so kita akan dapat nilai dia adalah uh, minimum eh uh, maksudnya kita dapat nilai positif. Ni kamu gantilah. Akhirnya nanti kamu akan dapat nilai more than 0. Okey, kalau more than 0 maksudnya maksimum eh, sorry minimum. Okey, ha, maka kalau kita rujuk kepada jawapan titik yang kedua ni, 3 tiga ni, tiga dan tiga dan enam ni adalah minimum. Okay. Ha, so yang ni tak boleh dah sebab dia tak namakan Poin yang mana satu ni. No relative extrema. Okay. Ha, kalau dia nak namakan titik dia zero. Zero one. Kalau dia bagi tahu titik dia, ha, so kita boleh ambil ni sebagai jawapan. Okay. Ha, tetapi tak dinyatakan titik, so kita akan pilih jawapan dia satu dan tiga saja. So nombor lima ni sepatutnya jawapan dia adalah A. Okay, soalan nombor enam. Okey, ini kalau kita diberi equation Okay, distance ni formula dia dia akan gunakan S eh, Deplacement Ni dalam fizik ada ni Kalau kita jumpa yang macam ni uh, Kamu ingat je eh, Kamu ingat je uh, Susunan dia adalah S V A Maksud dia Kalau kita ada beri S Kita nak dapatkan velocity eh, Dia kalau turun ke bawah tu Kita kena differentiate ah, Differentiate okay? Kalau turun ke bawah Differentiate tapi kalau kita ada velocity nak dapatkan displacement kita integrate. Ni eh, kalau kita patah balik ke atas kita mesti guna integration. Eh ha, jadi kamu kena hafal yang tu. Bila kita ada S nak cari V maka kita akan guna differentiation. So kita punya uh, equation untuk displacement ni adalah yang ni. Kemudian soalan tanya velocity. Okey. Jadi sekarang ni kita akan buat bermula daripada S t cube minus 4t squared plus 3t. Kita dapatkan velocity dulu. Velocity equation kita differentiate daripada s. Nah, sebab dia yang yang tadi saya surah apa tadi SVA. Kalau kita ada s nak cari v differentiate. So yang v ni kalau kita differentiate yang ini betul. Yang ini 8 eh sorry ini 8. 8t tambah 3. Okey, kemudian kalau kita differentiate lagi, 6T tolak 8 sepatutnya ni. Ni tolak 8. Okey. So differentiate A ni dv dt, kita differentiate daripada sini, so dapat 6T tolak 8. Maka T itu adalah 8 per 6 Ataupun kita ambil 4 per 3 So T ni adalah 4 per 3 So kita gantikan T ni dengan 4 per 3 ganti dalam kita punya velocity ni ha, so ganti kat sini okay. so kita akan dapat V sama dengan 3 kemudian 4 per 3 kuasa 2 tolak 8 4 per 3 kemudian tambah 3 okay. 4 Negatif 7 per 3 So jawapan dia adalah B Ini adalah kita Differentiate Differentiate sine dan cos. Okey. Jadi kalau kita differentiate untuk trigonometri. Kita akan differentiate seperti lon. Maksudnya kita akan bermula daripada yang pertama. Ini differentiate sine. Kemudian kita akan teruskan lagi. Differentiate cos. Kita akan differentiate berterusan. Okey. Jadi kalau kita differentiate sine. Ha, kena ingatlah differentiate sine apa-apa. Differentiate sine. Dapat? Hello? Sorang cuba. Uh, siapa nak cuba? Ada siapa nak cuba? Kos. Dapat kos kan? So kita differentiate ni, kita akan dapat kos. Kemudian kita salin yang dalam. Eh, ini sekali ni. Kemudian kita tambah lagi. Differentiate kos dapat apa? Dapat negatif kita dapat negatif sin sin setiap kali kita ada differentiate yang Sini. ada bermula dengan c mesti dapat negatif negatif sin negatif sin x so kita tengok mana jawapan yang sesuai mana satu yang betul okey ini kena hati-hati ni negatif negatif okey so jawapan dia berapa Kamu dapat jawapan apa? Nombor tujuh. Okey, sepatutnya jawapan dia adalah A. Betul? Ha, so, hati-hati ya. -hati, eh? Ini negatif ni kat luar. Kemudian yang ini dia sekali ni. Ni, dia sekali ni. Okey, yang ini dia sekali. Kemudian yang ini adalah berasingan. Okey, so jawapan dia adalah A. Ini soalan ni E X. Eh? E darah X. E ni adalah constant eh? E adalah constant. Jadi, kalau kita nak differentiate. Okay, ini kita anggap macam 3x lah. Kalau kita anggap ni sebagai 3x, maka kita akan ambil f prime x equals to uh, kita salin je e differentiate x dapat 1. Selesai. Sama juga yang ni. Ini sebenarnya 1 per e ni constant. Untuk constant, kita salin je. Differentiate x dapat 1. Kemudian, kita differentiate exponent. Differentiate kuasa je. Differentiate kuasa dapat satu So kita akan salin balik soalan Kemudian ini apa benda ni X kuasa E X kuasa E ha. Jadi kalau kita differentiate Dia seolah-olah macam ni lah Dia sama dengan differentiate X kuasa 3 lah Step yang pertama turunkan kuasa ha. So sekarang kuasa dia E ha. So letaklah sini E Kemudian kuasa dia akan tambah satu Ah, sorry. So, kuasa dia akan tolak satu. So, E tolak satu. Okay. Ha, jadi, kita tengok mana jawapan yang sesuai. Apa jawapan dia? Mana satu? Okay, ini betul. Yes. Ha, so, jawapan dia adalah B. Dapat tak? Jawapan dia B? Okay. Ada yang dapat jawapan lain? Dapat, sir. Dapat, A. Okay, selesai. So, hati-hati ya. Ha, e ni adalah constant. Dia tak sama dengan E kuasa X. E X ni dia tak sama dengan E kuasa X. Anggap ini sebagai nombor. Kalau nombor, maksudnya kita akan salin. Kemudian differentiate X. Dapat satu. Ini pun sama juga. Nombor dia adalah satu per E. Ha, so, salin satu per E. Differentiate X. Dapat satu. Yang ini differentiate dapat kekal sama. Kemudian yang ini kalau terlupa, ingat balik. Ha, bagaimana cara kita nak differentiate ni. Okay. Okay, Nombor 9 Kalau kita jumpa soalan loan Step yang pertama Kita jangan differentiate terus Kita guna property dulu Maksudnya yang ini Dia akan sama dengan loan Loan 3X tolak 1 Kuasa setengah Bila bahagi kita letak tolak ha, Maksudnya step pertama mesti buat yang ni Kuasa setengah okay. Kemudian kuasa ni kita akan turunkan Ini pun turunkan Maka nanti kita akan ringkaskan jadi 1 per 2 dalam kurungan ni adalah ln 3x tolak 1 tolak dengan ln x tambah 3. Okey, so daripada sini baru kita differentiate. Okay. baru kita differentiate. Jadi katakan ini saya letaklah let y lah. Supaya saya nak tulis dy dx. senang sikit. Okey, bila kita differentiate setengah ni kekal. Differentiate ln dapatlah 1 per 3x tolak 1. Differentiate in bracket dapat 3. Okey. Sama juga untuk yang ni, differentiate ln dapat 1 over x plus 3. Differentiate in bracket dapat 1. Okey. Patutnya jawapan dia C. Soalan yang ke-10. Ini bahagian E yang terakhir. Okey, kita nak differentiate y dy dx. Okey, untuk yang ni kita kena ingat ini dia seolah macam dia ada dua function y satu satu lagi adalah uh, first derivative. Maka kalau kita ada dua ni, kita mesti guna product rule. Mesti guna product rule. Dia tak ada jalan yang ringkas. So kita akan start dengan let u equals to y. Mesti guna kaedah ni. v equals to dy dx. Okay. Kemudian kita akan differentiate. Ini akan dapat 1. Ini 1. Yang ini akan dapat. Bila first derivative kita differentiate. Dia akan dapat second derivative. Okay. Disebabkan product rule saya mulakan daripada kiri. Jadi kita akan dapat differentiate. Y multiply by second derivative. Okey, kemudian tambah dengan 1 multiplied by dy dx dy dx 1 darab dy dx kita tinggal dy dx so bila kita darab kita akan dapat dy dx kuasa 2 ni sebab kita differentiate u respect to x sedangkan dalam ni mana ada x ha, bila tak ada maka dia akan ada tambahan 1 darab dy dx So jawapan dia adalah D. Okey, so kita akan lihat uh, bahagian B pula. bahagian B ni dia ada 20 soalan. Ni, okay. dia ada 20 soalan. Okey, kita tengok mana yang sempat je. Okey, yang pertama kita nak simplify. Okey, kalau simplify okay, ya ini kita akan ambil 12x over y. Kemudian selonya ini jadikan dia positif dengan cara uh, kita tukar tempat je x y kuasa negatif 3 bahagi dengan 3 baru kita buat kuasa 2 ok ha, macam tu ok kemudian untuk yang di atas ni untuk yang di atas ni kita biarkan 12 x kemudian kita akan ambil x kuasa 2 ni kita kuasa 2 kan kemudian y kuasa negatif 6 Kemudian bahagi semua dengan Ni Y Kemudian 3 kuasa 2 9 Okey Kemudian kita kumpulkan Nombor ni saya susun dulu Kalau saya kumpulkan nombor Nombor dia adalah 12 per 9 Kemudian saya kumpulkan untuk X pula Kuasa 2 Kuasa 2 tak ada pasangan So biarkan kuasa 2 Kemudian untuk Y pula Kita akan ambil Tolak 6 Yang ni Buang naik ke atas Tolak 1 Maka kita akan dapat Ini adalah 4 per 3 X kuasa 2 Y kuasa negatif tujuh. Y kuasa negatif 7 Jadi kita tengok mana satu jawapan dia okay, Ini kalau kita tengok 4 per 3 Ini betul dia sebenarnya 4e kuasa 2 per 3y kuasa 7. Ah so jawapan dia adalah nombor 1d. Okey, kita tengok soalan as per the following as a single logarithm. Okey, ni kalau log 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 to base 10 ni. Okey, jadi kalau kita ni kita ingat balik kita punya properties. Kalau kita nampak tambah, maka kita akan ambil darab. Ni darab. Ini. So yang pertama kita akan ambil X over X minus 1 Ini tambah ni tukar darab X tambah 1 per X Ni kemudian bila tolak letak bagi Bagi dengan X kuasa 2 Tolak 1 X kuasa 2 tolak 1 Kemudian mana yang boleh cancel kita cancel Okay So ini saya cancel ni B X dengan X Okey, kemudian kita teruskan lagi. Ini adalah log. Okey, sekarang ni kita ada x tambah 1 per x tolak 1. Ini untuk yang datang ni. Kemudian untuk yang di bawah pula, kita boleh pecah ni. Ini adalah x tolak 1, x tambah 1. So, kita boleh tulis log x tambah 1. Tingkat yang paling bawah ni kita boleh naikkan ke sebelah sini je. Sebab asalnya ni, ni kalau saya ambil bahagi ni, bahagi dengan ni, bila tukar jadi darab dia akan jadi 1 per. Ha, nanti kita boleh tulis macam nilah x tolak 1. Kemudian yang ni kita salin x tolak 1 x tambah 1. Okey. Maka mana yang boleh cancel tu kita cancel. Maka jawapan dia 1 per uh, mana 1? log 1 per x tolak 1 x tolak 1 x tolak 1 kuasa Okey, mana satu jawapan dia? So, jawapan e. dia adalah A. Betul-betul. Ha, jawapan dia A. Okey. Ha, so, hati-hati eh? ni. Kalau kita ada A per B per C. C ni kita boleh gerak ke atas. Ha, so, kita boleh tulis A per B C. Macam tu. Okay. Kalau terlupa, kamu boleh ambil lah A per B bahagi C. Kalau saya ambil A per B bahagi C. C itu akan jadi satu per C. Okay. Kita tengok soalan nombor tiga. Okay, soalan nombor tiga, kita diberi dua kompleks number. Okey, kita punya soalan ni. Z equals to. Z equals to Z. Uh, Okey, Z sub 2 over Z sub 1 bar. Maksudnya yang di bawah tu adalah konjugit. Yang di bawah tu. Okey. Maknanya kita boleh buat macam ni lah. Kita boleh buat ni saya tukar ni Z sama dengan Z sub 2 ni yang ni so saya ambil 2 minus 2i okay, divide by yang di bawah ni Z sub 2 bar maksudnya kita ambil ni tapi kena ada bar conjugate dia jangan ambil tambah 4i tolak 4i ok so kita tengok mana satu jawapan dia ini kita akan darabkan dengan kita akan darabkan dengan conjugate from denominator ni. Okey, jadi kalau kita expand kan untuk yang datang ni 3 kali 2, 6. Tambah 8i. Tolak 6i. Ini sebenarnya tolak 8. Eh, sebenarnya tolak 8. Tolak 8i kuasa 2. Bahagi dengan. Untuk yang di bawah ni tak payah kita detail dia punya expand ni. Kita terus je dapatkan 9 tambah. 3 kali 2, 9. Empat kuasa dua, enam belas. Enam belas. Enam belas kuasa dua. So, tambahlah. Okey. Kemudian untuk yang di atas ni, kita akan dapat. Ini walaupun nampak ni, ni sebenarnya adalah tambah lapan ya. Eh. So, enam tambah lapan. I kuasa dua ni satu. So, empat belas. Empat belas tambah dua I. Perkan dengan 25 Per 25 okay, Jadi pilihan jawapan dia adalah uh, 14 per 25 2 per 25 okay, Maknanya yang pertama ni betul lah Nombor 3 ni yang pertama dia Betul Kemudian kalau nak cari conjugate uh, So kita ambil daripada sini Kena teruskan eh, Ini katakan ni Z Maka conjugate dia adalah square root of ambil nombor ni 14 per 24 14 per 25 kuasa 2 tambah dengan 2 per 25 kuasa 2 okay, ini nanti kamu guna kereta je lah okay, kamu guna kereta dapat berapa ha, sepatutnya kamu akan dapat nombor 3 sepatutnya kamu akan dapat nilai ni lah sepatutnya eh nanti kamu cari lah ya sepatutnya jawapan, jawapan dia 2 punca 2 per 5 jawapan akhir dia ni eh, kamu guna formula ni so yang kedua ni betul ok kemudian kalau kita nak mencari argument Ha, ini kalau untuk 3 dan 4 ni kita nak mencari argument Okay. Argument kena ingat lah. Kalau nak mencari argument. Argument of Z. Berdasarkan ni. Okay. So ingat balilah bagaimana cari argument. Argument of Z. Kita kena ambil inverse of tangent. Kita ambil ni. 2 per 25. 2 per 25. Okay. Boleh? Ya? 2 per 25 bahagi dengan 14 per 25. Okey, jadi nanti kamu akan dapat 0.14 0.1419. Jadi yang ketiga ni kena reject lah sebab dah salah. Ni sepatutnya ini. Ha, ini jawapan dia adalah yang keempat sebab dia bentuk dalam bentuk ni. Pola form eh. So dia punya modulus betul, argumen pun betul. So jawapan untuk nombor 3 ni 1 2 4. 1 2 4. So nombor 3 D jawapan dia. Okey, soalan nombor empat, kita ada rectangular region is formed by a 16 cm string. Maksudnya ha, maknanya kita ada satu satu string ya. Eh? String ni apa? tali yang begorang kan. Eh? Kita ada ukuran sepanjang 16. Ni okay, 16, kita nak bentukkan uh, bentuk rectangular, maksud dia segi empat tepat. Ah ha, rectangular Okey, kemudian length dia dah bagi dah. Length dia adalah i. E. Kemudian width pun dah ada dah. B. Okey. Kemudian if the area, maksud dia perbincangan dia adalah area. Okay. perbincangan dia adalah area. Syarat dia adalah maximum. Okay. jadi kalau kita bincang area maximum, jadi kita kena pastikan kalau nak ikutkan kita mesti buat dua step ni. Yang pertama kita differentiate samakan dengan 0 tujuan dia nak tahu dia punya uh, nilai E ataupun B ha, tengok dia punya syarat dia ok, so ada lagi nak masuk ni eh? ok, ha, so kita nak tahu sama ada E ataupun nilai B lah kalau kat sini mungkin dia nak tahu B tu berapa ok, kemudian kalau nak ikutkan kita kena differentiate kali kedua, kalau maksimum kita kena tunjukkan less than 0 ha, ni kalau kaedah biasa lah tapi kalau kita ikut soalan ni, kita tak perlu buktikan. Eh? Kita hanya guna je syarat yang pertama ni je. Okay, so kita mulakan daripada uh, area formula. So saya akan ambil A equals to. Kalau ikutkan biasa, kita nak cari area. Area ni adalah hasil darab A dan B. Area. Okey, kemudian kita guna maklumat yang ni, yang 16 ni. Kalau kita ambil daripada maklumat 16 ni, maksud dia ini adalah dia punya perimeter dia. Pukul ini dia 16. Okey. Maka kita akan ambil 2A plus 2B equals to 16. Maka A plus B equals to 8. Dan kalau kita nak tunjukkan area ni sama dengan yang ni. Maksud dalam sebutan B. Maka kita kena tukar A ni sebagai tajuk. Kita akan dapat 8 tolak B. Saya ganti A, 8 tolak B. Multiply by B. Dan kalau kita expand ni, kita akan dapat 8B minus B squared. So, tak sama dengan jawapan yang pertama. So, jawapan yang pertama tu kita reject lah. Okey, kita reject. Kemudian, kita tengok yang kedua pula. Yang kedua kita kena differentiate. Okey, yang Y ni, dia sama dengan E lah. Sekarang saya tulis A. E. Ikut soalan dia guna Y. So, tak apalah eh. So, kita akan differentiate dua kali lah. So, saya differentiate kali yang pertama. Respect to B. So, kita akan dapat A 8 minus 2B. Itu kali yang pertama. Kemudian, kali yang kedua, kita differentiate lagi. DA over DB squared. Kita akan dapat negative 2. Okey. Ha, jadi, kalau ikut dengan sini, kita... ...boleh pilih 2 ni sebagai jawapan. Okey, kemudian... 3 dan 4 ni kita nak mencari berapa nilai A dan berapa nilai B. Okey, untuk dapatkan nilai A dan B ni kita boleh gunakan syarat maksimum ni. Syarat maksimum ni maksud dia first derivative equals to zero. Maksud dia kita boleh ambil yang ni. Kita ambil first derivative ni kita akan samakan dengan zero. Ni kalau saya ambil samakan dengan zero, kita akan dapat 8 minus 2B. Ni saya tulis kat sini eh. 8 minus 2B equals to 0. Maka B tu sama dengan 4. Ha, so B sama dengan 4. Ini kita boleh ambil dia sebagai jawapan. Kemudian adakah A sama dengan 4? Kita boleh refer pada equation yang ni. Kita boleh refer pada yang sini. A ni hasil daripada 8 tolak 4. So kita akan dapat 4. Ha, so A tu betul. Sama dengan 4. Jadi pilihan jawapan kita adalah 2, 3, 4. So jawapan dia adalah D. Uh, kita ada satu metal ni tapi bentuk dia round ni, eh, round metal. Round metal ni maksud dia kita ada satu metal yang bentuk bulatan. Okey. Uh, being heated maksud dia dipanaskan. Kemudian kita lihat dia punya area ni yang bentuk bulatan ni increase. Okey, katakan ni area uh, of the round metal. Ni maksud dia bentuk bulatan ni. Increase. Okey, bila sebut je rate, kita boleh tulis dia sebagai DA over dt. Ha, so tulis 0.5 cm per second. Itu maklumat yang pertama. Soalan dia find the rate of change. Ini maksud dia soalan dia adalah d over dt. Tetapi yang dibincangkan adalah of the radius. Maksud dia dr over dt itu berapa? Berapa? Syarat dia radius sama dengan 2. Okey. Jadi kalau kita ada A, kita ada T, kita ada R. Kita ada tiga pemelubah maka kita mesti gunakan chain rule. So kita boleh buat dr over da multiply by da over dt. Okay, mesti guna chain rule. Kalau kita nak semak betul tak formula ni? Kalau saya cancel ni, mesti dapat dr dt. Maka betul lah. Okey, untuk da dt ni dah ada dah. Ni dah ada. Tugas kita nak mencari yang ni. Jadi kita perlukan formula area. Area ni kita guna bentuk yang round ni. Maksudnya bentuk circle. Jadi area of circle equals to pi r squared. Ha kita gunakan formula ni. Eh okay, jadi kita gunakan area equals to pi r squared. Kemudian kalau kita nak dapatkan kalau kita differentiate ni, differentiate a respect to r. Maka kita akan dapat 2 pi r. Tetapi soalan dah bagi tahu perbincangan kita radius sama dengan 2. Ha so gantikan r ni sama dengan 2. Maka kita akan dapat area tu adalah 2 kali 2 4 4 pi Okay ha, Itu bukan area DA over DR ha, DA over DR sambungan 4 pi Kemudian tugas utama kita sebenarnya nak mencari DR DT ha, Jadi kita sambung balik So kita sambung balik ni Maka DR over DT sama dengan dr over dA. Kita boleh ambil ni tapi kena buat terbalik. Ha, so kita ambil 1 over 4 pi. Multiply by dA dt 0.5. 0.5. Okay. Maka kalau kita darabkan ni. akan dapat 1 per 8 pi. Ha, so guna kalkulator cari 1 per 8 pi berapa. Okay, nanti kamu kira. Sepatutnya kamu akan dapat jawapan dia adalah A. Okey tak ni? Jadi kamu guna kereta 0.5 bahagi dengan 4. Kita akan dapat 0.125. Kemudian jangan lupa per dengan pi. Okey. Ini untuk soalan nombor 5. Soalan yang ke-6 kita diberi bentuk uh, rectangle sama juga eh. Segi empat tepat. Uh, kemudian dia gunakan syarat perimeter ni. Perimeter ni kalau daripada sini perimeter kita boleh campurkan dua ni so ni dua kali so dapat 6x 6x yang ini pun saya akan buat dua kali sebab ini tambah yang ni 4 tambah x so 8 tambah 2x dia menggunakan perkataan at least at least ni simbol dia lah, lebih besar dan sama dengan so kita tengok balik at least 36 so kita selesaikan jumlahkan 8x more than 36 Okay, saya tolakkan dengan 8. So, kita akan dapat 8x more than 26. Okay. So, x more than 26 over 8. So, gunalah aku kalkulator 26 over 8. So, dapatlah 3 ber... Ataupun... Jawapan dia berapa? Betul ni 36 ni, 36 Ya. Oke okay tak jawabannya apa? Uh, 8 28 bukan 26, 28. Ni 28 ni. Ni 28 ya. So 28 28 bahagi dengan 8. Yes, kita akan dapat 3.5. Ini guna kalkulator ya, dapat 3.5. Jadi pastikan ya jawapan 3.5 tu ada 2. Ha, jadi jangan salah pilih. Jadi sepatutnya nombor 6 ni pilihan jawapan dia adalah B. Eh bukan B. Ha, jawapan dia adalah C. Eh, nombor 6 ni adalah C. Okay. Ah ha, so hati, hati ya sama ada C ataupun D. Kena pilih C sebab dia more than. Kita nak mencari possible value of x. Syarat dia adalah dia gunakan log. Okay, yang pertama ni kita lihat Log dia mesti base dia yang sama okay, Jadi kita akan kumpulkan uh, Saya kumpulkan So log Log 3 Ini akan jadi uh, X kuasa 4 Tambah 2 Yang ini bawa ke sebelah kiri Dia akan jadi tolak log Bila tolak saya kena buat bahagi 2X kuasa 2 Tolak 1 Samakan dengan 1 Maksudnya 1 ni Nanti satu ni saya bawa ke kanan. Kemudian kita tengok balik kita punya formula. Log ni kalau katakan saya ada 3X sama dengan 2. Maka kalau kita dapatkan X. Kita utamakan base dulu. Hilang log tapi 3 ni kita ambil. 3 kuasa 2. Asal so, ingat ni formula ni. Jadi untuk dekat sini saya boleh ambil. Saya hilangkan log. Maka kita boleh ambil X kuasa 4 tambah 2. Perkan dengan 2X kuasa 2 Tolak 1 Sama dengan 3 kuasa 1 3 kuasa 1 Okey ha, Lepas tu nanti kamu darat silang dah Kamu darat silang Nanti kamu akan dapat X kuasa 4 Tambah 2 Sama dengan 6X kuasa 2 Tolak 3 Okey X kuasa 4 Tambah 2 sama dengan 6S kuasa 2 okay. tolak 3 kemudian kita akan kumpulkan semua ni sebelah kiri ini akan jadi tambah 5 sama dengan kosong ok ha, jadi untuk dekat sini kamu boleh guna kalkulator tetapi ha, jadikan X kuasa 2 ni sebagai U kuasa 2 ni okay. kalau kamu nak guna kalkulator kamu gunalah U kuasa 2 tolak 6U tambah 5. Okay. Ha, di mana U ni saya anggap sama dengan X kuasa 2. Ha, bila kita guna cara ni mudah sikit. So, bila kita guna cara ni, kita guna calculator. Kamu tekan mode equation. Pilih quadratic. Kita nak cari faktor dia. Okay, nanti kamu guna calculator. Jadi yang pertama nanti, bila kamu selesaikan ni, kamu akan dapat sesambung kat sini eh. Sesambung kat sini. Ah uh, maka U yang pertama kita akan dapat 5. Maka kita ambillah x kuasa 2 sama dengan 5. Tu jawapan yang pertama. Jawapan yang kedua, x kuasa 2 sama dengan 1. Sama dengan 1. Okey, ha uh, jadi jawapan yang pertama x adalah punca 5. Jadi untuk yang dekat sini dia ada dua jawapan ni. Dia akan ada sama ada positif atau negatif. Ni ada dua, dua, dua ada dua jawapan. Jadi kita kena tengok kesesuaian lah. Eh? Ha, jadi untuk kat sini sepatutnya kita ada dua jawapan. Plus minus square root of 5. Satu. Yang ini kita akan ada square root of 1. Sepatutnya dia mesti ada plus minus. Sepatutnya mesti ada plus minus. Kalau kita ambil negatif boleh tak? Kalau ambil negatif masih boleh lagi. So plus minus. Okey, ha, jadi kita akan tengok jawapan dia nombor 7. Semua jawapan ni kita boleh ambil. Okey, ha so jawapan dia D. Jadi untuk soalan log ni tak semua nilai ni kita boleh ambil. Kita kena check juga. Kalau saya ambil negatif boleh tak? Ha, log akan menghasilkan negatif. Ini kalau saya ambil negatif pun log akan menghasilkan positif. Ha, so tak ada masalah. Jadi boleh ambil plus minus dua-dua sekali. So jawapan semua kita akan ambil. Okey. Jawapan dia adalah D. Okey, kemudian by commenting the square, the inequalities. Okey. Maksud dia kita boleh tukar ni inequalities kepada can be expressed as absolute value. Jadi kita gunakan commenting the square. Ni, kena gunakan commenting the square. so, saya ambil yang ni. Kena ingat baliklah cara dia macam mana. x squared plus 10x plus up. Less than or equal to 0. So saya akan ambil dua yang pertama ni. Tukar dalam bentuk X. Tambah 5 kuasa 2. Tolak 25. So ingat balik cara dia. Maksudnya kurungan yang pertama. Saya akan ambil coefficient of X ni. Di by 2. So dapat 5. Tolak balik dengan 5 kuasa 2. Tambah. Less than 0. Kemudian kita asingkan yang kuasa 2 dan yang tanpa ada kuasa 2 so kita boleh ambil dia sebagai 25 tolak R ok untuk yang ni kuasa 2 ni kita boleh tukar dalam bentuk ni saya boleh tukar dalam bentuk axial value ha, tetapi kita akan ambil ni adalah square root Okay. Jadi kita akan guna komentar square Asalnya kita berhenti di sini bila saya gerakkan kuasa 2 ni ke sebelah kanan. Maka kita akan dapat square root. Square root. Sepatutnya dia mesti ada square root. Kemudian ada plus minus. Jadi kalau plus minus kita tak tulis. Kita letak je pagar macam ni. Okay. X tambah 5 less than. Daripada 25 tolak R. Okay. Kalau kita gerakkan sini ke sebelah kanan. Eh. Jadi kita akan ambil uh, untuk sebelah kanan je boleh tak Ni sebelah kanan ni saya ambil tolakkan dengan 5 maksud dia square root of 25 minus r sama to tolak 5 sama dengan negatif 1 mana datang negatif 1 ni ha, datang daripada sini ni ni boleh ke kemudian kita akan dapat square root of 25 minus r equals to 4 boleh ke tak boleh ni 5 bawa ke sana. Ia akan jadi 5 tolak 1, 4. Maka 25 tolak R sama dengan 16. Maka R sama dengan... Okey, jadi di sini R kita sama dengan 9. Tadi kita punya H kita 5. R sama dengan 9. Okey, maka kita nampak jawapan dia adalah A. Ha, sepatutnya kita kena kira lah K ni. Tetapi kita dah dapat R sama dengan sembilan. Dua maklumat tadi dah betul dah. H sama dengan lima. R sama dengan sembilan. Okay. Kalau objektif kita dah ada dua. Nampak jawapan dia kita terus. Tak payah kita cari K itu berapa. Okey. Ha, kalau kita nak cari K boleh. Kita ambil sini R dah ada sembilan. Ha, so ganti. Dua puluh lima tolak sembilan. Dapat enam belas. Punca kuasa. Maka kita akan dapat K sama dengan empat. Ha, jadi jawapan dia adalah A. Okey, soalan nombor 9 kita dah beli satu step ban. Okey, ini sekarang ini dia bincang uh, graf ya. Eh? Jadi kalau kita refer balik, kalau kita nak lukis graf. Nak lukis graf. Kalau graf uh, log, log, log eh? ni ni kalau kamu apa ni, graf log kita ni dia mesti ah macam tu. Kalau log dia mesti macam ni. Kalau eksponen dia mesti cari pasti y. Sekarang kalau log mesti cari pasti X. Okey, sekarang ni dia cuma ubah yang dalam ni je. Yang dalam je dia, dia ubah. Ha, dalam je dia, dia ubah. Bila dalam berubah, maka pintasan dia sama. Pintasan dia sama. Okey, jadi kita boleh ambil B ni sebagai jawapan. Jadi tak perlu tak perlu kira. Tak perlu kira. Eh? Ha, sebab Uh, x in the set ni sama X in the set ni maksud dia Ketika fx sama dengan kosong Kosong So gantilah Kalau sini kosong Ini katakan sini nak buat pengiraan lah, ya. So long 3 3x sama dengan 0 So 3x sama dengan 3 kuasa 0 1 Maka x tu adalah 1 per 3 Kalau kita check kat sini Eh, Kalau kita check kat sini kita akan ambil 3x ni kita boleh ambil ni eh. Okey, katakan saya nak uji yang kedua ni. Ni kalau saya nak uji yang kedua, saya ambil bila fx sama dengan 0, maka log 39x sama dengan 0. So 9x sama dengan 3 kuasa 0. 1. Maka X sama dengan 1 per uh, X intercept okay, Jadi sekarang ni Untuk graf yang kedua ni Kita punya graf Disebabkan graf log Dia cuma buat statement umum dia Same X intercept okay, Maksud dia graf tu sentiasa langgar pada paksi X Tapi dia tak bagi tahu paksi X tu berapa nilai dia Yang penting Graf kita ni daripada yang pertama ni sampai ke hujung ni graf tu sentiasa langgar paksi X. Ha, so, maklumat B ni betul. Okey? Ha, kecuali kalau dia bagi tahu uh, X intercept dia 1 per 9. Ha, kalau tu maksud dia statement tu salah lah. Tapi dia buat general je. Setiap graf log dia mesti intercept dia adalah pada paksi X. Okey? Ha, maka jawapan dia B. Yang lain tu salah. Ini adalah uh, soalan composite function. Okay, kita nak mencari GX. Okay, jadi kalau kita ingat balik, komposit function ni bermula daripada yang sebelah kanan. Gantian dia. Jadi saya akan tulis G in bracket X minus 1. Maksudnya saya gantikan Fx dulu. Sama dengan 3 tambah 2X tolak X kuasa 2. Kemudian kita akan gantikan dengan menggunakan fungsi G. Okay, dengan menggunakan fungsi G. Masalahnya G ni tak tahu ha, Bila macam tu maksud dia kita akan buat Let u Kita akan ubah sikit Let u equals to x minus 1 Maka Di sini x kita adalah U tambah 1 okay. Jadi kita ubah Kita ubah dalam sebutan U Maka sebelah kanan ni X ni kena ganti dengan U tambah 1 3 tambah 2 U tambah 1. Tolak U tambah 1 kuasa 2. So kita teruskan lagi. Yang ini kita selesaikan. Tambah 2 U tambah 2. Yang ini kita kembangkan. U kuasa 2 tambah 2 U. Tambah 1. Okey. Maka nanti GU kita adalah. Okey kita jumlahkan. a Okey kita ambil. Kalau nombor saja 3 tambah 2 5. 5 tolak 1, 4. ah, So, dah macam betul ni. 4. Okey, um, 4. Kemudian, untuk 2U. 2U tolak 2U habis. Kemudian, tolak U kuasa 2. Okey. Ha, maka, jawapan kita adalah, bentuk dia adalah GU equals to 4 minus U squared. Untuk jawapan akhir, kita akan tukar dalam sebutan X. Ha, jadi, kita ambil pattern je. Maka jawapan dia adalah eh, Kalau ikutkan sini Jawapan dia adalah A Okey, ha, so ini cara kalau kita nak mencari function G dengan menggunakan let U. Okay, soalan 11, uh, kita ada graf. Okey, soalan dia, kita nak menentukan fx dan gx ini adalah inverse. Masing-masing tu adalah inverse. Ha. Kalau kita nak tahu inverse ke eh. tidak. Alah tapi. Ya, kenapa? Ha. Okey, kalau nak mencari inverse. Mudah je, kamu buat je cermin dia adalah Y sama dengan X. Eh, kalau saya buat Y sama dengan X. Ini kita buat satu cermin ni. Ha, kita gunakan cermin je. Maksudnya, kalau ini cermin, maka ini dia pantulkan sama sebiji dengan yang datang. Ha, maka jawapan yang ketiga ni boleh diterima. Okey, jawapan yang ketiga boleh diterima. Okey, kemudian satu lagi. Ini dua-dua. Okey, kalau saya buat cermin di sini. Cermin di sini, Y sama dengan X. Maka image yang atas ni, katakan ini objek. Ya. Pantulan dia adalah terbalik. Ha, so kita akan nampak 3 dan 4 ni sebagai jawapan. Kalau yang ni kalau saya buat cermin dia tak akan jadi image. Yang ini pun sama juga. Kalau saya buat cermin ni dia tak akan pantulkan ke sebelah. Tak sama. Okey. Ha, maka jawapan dia adalah 3 dan 4. Okey, kita diberi dua function, kita nak evaluate, evaluate g f inverse. Nilai dia adalah 0. Maka kita ingat balik bila kita nak buat Composite function bermula daripada Sebelah kanan Kemudian baru kita ganti G Ok jadi untuk yang pertama ni Kita kena cari inverse Kita kena cari inverse tu So ingat balik nak cari inverse Kita gunakan F In bracket F inverse Jangan guna cara di sekolah eh? ha, Tapi untuk objektif ni boleh lah Ok Aku sama dengan ni Sepatutnya sama dengan X Okay, sepatutnya sama dengan X. Ini formula dia. Maka saya akan gunakan function ni. F inverse X tolak 5. Maksudnya setiap X ni gantikan dengan inverse. Per dengan F inverse. Tambah 3. Samakan dengan X. Kita akan proses jadikan inverse tu sebagai tajuk. Okay? So kita akan ambil F negatif 1X tolak 5 sama dengan x multiply by f inverse x tambah 3 ok kita nak mencari f inverse 0 f inverse 0 ni kalau saya factorize ok saya akan ambil 1 ni bawa ke kiri tolak x ni bawa ke kiri tolak x so yang tinggal adalah sama dengan 3x tambah 5. Okey. Jadi saya sambung sebelah sini. Jadi F inverse sama dengan 3x tambah 5 per 1 tolak x. Kita nak mencari F inverse nilai dia 0. Maka nanti kita akan dapat 5 per 1. So jawapan dia 5. Jadi F inverse 0 ni nilai dia 5. Ha. Jadi yang pertama ni settle. Jadi kita sambung kat sini. Saya sambung kat sini. Okey so G F inverse 0 ini maksud dia kita gunakan G F inverse 0 ni nilai dia 5. Maka kita gunakan function G square root of 5 minus 2. So jawapan dia adalah square root of Okey, sepatutnya jawapan dia adalah B. 12B. Ini kalau kita pantulkan ni. Eh, ini kalau kita pantulkan sebab kita nak mencari inverse ni. Eh. Maka pantulan dia ni kalau x 2 maka y tu yang sama dengan 2 y sama dengan 2. Okey, boleh? Ni ni pantulan dia sini. Tantulan dia. Kemudian yang ini akan langgar sini. Maka. graf kita. Dia akan jadi ni. Maksud dia. Titik asal dia 2 negatif 2. Maka inverse dia negatif 2. Negatif 2 2. Negatif 2 2. Maksud dia kita akan. Start graph dia. Macam ni lah eh. Berkurang macam tu lah. Betul ke? Lebih ha. kurang macam tu. Bentuk dia. Okey. Ha. jadi dia mesti bermula dengan y sama dengan 2. Eh kita bahas kan ni eh? y sama dengan 2. Dan bentuk ni adalah yang ni. So kita akan ambil uh, jawapan dia yang ini yang P. 13 B sepatutnya. Boleh ke? Maksud dia Kita baca daripada graf Bentuk graf dia Saya buat Y sama dengan X Y sama dengan X Kemudian Kita pantulkan dia Kita nak Ambil titik ni Kita tukar Terbalikkan dia Maka koordinat yang baru adalah Negatif 2 2 Negatif 2 2 So bentuk dia adalah Bentuk square root Ini ni bentuk graf square root Dan yang pertama Kita lihat Graf dia dia berganjak sepatutnya square root ni dia bermula pada kosong tapi dia bergerak ke atas so cari nilai y yang positif 2 yang positif 2 ada 2 sama ada A ataupun B okay. so kalau kita rujuk kat sini memang ini akan masih graf sama macam ni yang pertama uh, dia ganjak 2 okey betul kemudian dia mesti tambah 2 sebab dia berganjak ke atas negatif 2 ni kalau dia turun ke bawah maka kita mesti ambil ni berganjak ke atas square root of x minus 2 kalau kita semak bila gunakan graf square root of x plus 2 maka x dia adalah bila sama dengan kosong x dia negatif 2 maka betul lah okay. so jawapan dia mesti B Okey tak ni maknanya saya akan ambil inverse tu berdasarkan graf so kita kena ingat balik bentuk graf kalau graf bentuk square root contoh macam ni maka kita akan lukis macam ni bermula pada negatif 2 dan ke kanan asalnya kalau graf ni ni ha, ni okey kemudian ah ha, ni maksudnya dia dia berganjak ke atas sebanyak 2 2 unit itu yang dia akan jadi jawapan dia y ataupun saya wakilkan dengan inverse sama dengan 2 sebab dia berganjak ke atas. X tambah 2. Soalan 14. Okay, soalan 14. Kita nak gunakan continuous. At X equals to 2. Jadi kalau kita nak mencari uh, constant. Kalau syarat dia continuous. Kita menggunakan syarat yang kedua atau ketiga. Bergantung kepada bentuk soalan. Bentuk soalan ni. Kalau dia gunakan less than dan greater than maka kita gunakan syarat yang kedua syarat yang kedua continuous adalah kita guna limit kita menggunakan limit dua kiri sama dengan limit dua kanan ha, macam tu je ok jadi kalau kita gunakan limit x approach to 2 from the left kita ambil less than 2 so kita punya function 6x kuasa 2 tambah h Kemudian satu lagi limit X approach to 2 from the right. Refer pada more than 2. So kita akan ambil H, x kuasa 3 tambah 3. Okay, kemudian kita gantilah X ni dengan 2. So 6 kali 4, 24. Tambah H. Samakan dengan ini pun sama juga. 2 kuasa 3, 8. 8 H tambah 3. Okay. 8H tambah 3. So, untuk yang pertama ni, kita boleh nilaikan 7H sama dengan 24 tolak 3. So, dapat 21. Maka, H tu sama dengan 3. Jadi, yang pertama tu, kita akan ambil H sama dengan 3. Okay. Jadi, jawapan dia sama ada B ataupun D. Tugas kita nak mencari K pula. Okay. So jawapan dia sama ada B ataupun D. Okay. Bila kita dah ada H sama dengan 3, kita boleh gunakan syarat yang kedua untuk mencari K. Syarat yang ketiga. Continuity kita ada tiga syarat. Tadi saya dah guna syarat yang kedua. Sekarang ni saya nak mencari K, kita guna syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga continuity. Okay. Syarat yang ketiga. Okay, syarat yang ketiga continuity. Saya gunakan F F2 sama dengan limit uh, X approach to 2 Fx. Ha. Okey, F2 ni maksudnya cari X sama dengan 2. So kita ambillah K. K sama dengan limit X approach to 2. Okey, tadi kita dah kira limit kiri kanan. Limit kiri kanan tadi H sama dengan 3. Kan? H sama dengan 3. H sama dengan 3. So, kita boleh ambil ni H sama dengan 3. Maksud dia, kita boleh ambil 6X kuasa 2. Eh? Saya teruskan ni. K okay. sama dengan limit X approach to 2. Saya ambil ni 6 x kuasa 2 Kuasa 2 Tambah 3 Okey, jadi kita teruskan. Saya sambung di atas ni. So, K sama dengan. Okey, kita gunakan, gantikan dengan 2 ni. So, 6 kali 4. 6 kali 4, 24. 24 tambah 3. Sama dengan 27. Maka, jawapan yang betul dia adalah B. H sama dengan 3. Tadi ada 2 jawapan. B atau D. Bila kita kira K, kita akan dapat nilai dia 27. Okey jadi untuk jawab soalan ini, kita menggunakan continuity, kita gunakan syarat yang pertama, syarat yang kedua. Syarat yang kedua, limit kiri sama dengan limit kanan. so dapat H. Kemudian saya gunakan syarat yang ketiga, yang ni, syarat yang ketiga ni. Okay, syarat yang ketiga. Di mana kita gunakan F in bracket 2 sama dengan limit limit x approach to fx maksudnya f2 ni refer pada ni yang ada sama dengan so letak k yang limit ni kita boleh ambil atas atau bawah pilih mana rasa mudah okey tadi saya pilih atas so saya pilih atas kita dapat function dia gantikan h tadi gunakan nilai x sama dengan 2 okey so kita akan dapat jawapan dia b soalan 15 ni ni okay, soalan 15 evaluate limit x approach to 0 n to the power of 3x minus 1 over n to the power of x minus 1. Okay, jadi untuk yang di sini kalau kita ganti dulu dengan x sama dengan 0, maka kita akan dapat 0 over 0. Okay, jadi apa yang kita buat kita kena uh, factorize. Okay, untuk yang bentuk yang macam ni kita kena buat long division. Okay, so kita akan buat n to the power of 3x minus 1 kita akan divide by n to the power of x minus 1 okay. jadi yang pertama kita akan gunakan n to the power of 2x so kita akan dapat n to the power of 3x sebab bila darab kuasa akan jadi tambah kemudian tolak dengan n to the power of 2x kemudian kita akan subtract okay. kita akan subtract so kita akan dapat n to the power of 2x minus 1 Kemudian yang ini kita akan teruskan lagi dengan n to the power of x multiply by n to the power of x. So kita akan dapat bila darab kuasa akan jadi tambah x tambah x dapat 2x. Kemudian n to the power of x minus negatif 1. So kita akan dapat n to the power of x. Kita akan subtract lagi. So kita akan dapat n to the power of x minus 1. Jadi yang ini kita akan dapat plus 1. So, the remainder must be equal to 0. Okay. So, limit ni. Jadi, kita akan gunakan yang kita dapat ni, quotient ni. So, kita cuba gantikan balik. Okay. So, kita gantikan semula. Okey, jadi uh, limit ni sekarang ni kita boleh tukar kepada limit x approach to zero. Kemudian kita boleh tulis n to the power of x minus 1 multiply by quotient yang kita dapat tadi. Quotient yang kita dapat tadi adalah n to the power of n n to the power of 2x plus n to the power of x minus plus 1. Okey. Divide by n to the power of x minus 1. Jadi bila kita buat long division, maka ada yang kita boleh cancelkan atas dan bawah. Okay. So kita boleh cancel atas dan bawah. Bila kita cancel, cuba kita ganti semula ke dalam equation ni. So kita akan ambil n to the power of 0 plus n to the power of 0 plus 1. So ini semua ni nilai dia 1. 1 tambah 1 tambah 1. So kita akan dapat jawapan dia adalah 3 Jadi untuk soalan ni 15 jawapan dia adalah C Okey, kita nak mencari horizontal asymptote. Ha jadi ingat balik, kalau kita nak dapatkan horizontal asymptote, kita mesti gunakan limit x approaches to positive or negative infinity. hx. Okey. Ha jadi sebabkan soalan kita ni ada square root, jadi kita kena buat dua-dua sekali lah. Jadi yang pertama kita gunakan limit ah uh, okey, saya tukar ni. Jadi kita akan gunakan limit x approach to positive infinity positive infinity. Okay, so kita akan ambil uh, x selonya kita gunakan x factorize x so ini kita akan dapat 1 uh, plus 2 over x. Okay. untuk yang ni bila kita gunakan positive infinity jadi kita kena ingat balik square root of x square ni dia ada dua. Sama ada kita pilih yang positif ataupun negatif Yang positif ni kalau kita bincang positif infinity Yang kedua kalau kita bincang negatif infinity okay. nah, Jadi yang ni kita akan ambil uh, Square root of x squared Square root of x squared ni kita pilih positif Jadi kita boleh ambil x Square root of Ini kita factorize x squared Kita akan ambil 1 minus 4 over x squared Okay. Ha, so yang S ni kita boleh cancel. Dan setiap kali kita gantikan infinity, setiap per infinity adalah 0. So this one 0. Kalau kita masukkan nilai 2 over infinity ni 0. Yang ini pun 0. Okay. Ha, so kita akan dapat uh, nilai dia adalah 1 bahagi dengan 1. Kita akan dapat 1. Jadi untuk horizontal yang pertama tu adalah y equals to 1. Okey jadi yang pertama tu y equals to 1 dan satu lagi tu dia berubah dari segi campur tolak je jadi bila kita dapat je satu ni satu lagi mesti negatif satu so jawapan dia adalah d, y sama dengan negatif satu dan satu okay. kalau kita nak check kita boleh kira kita boleh teruskan lah kita boleh teruskan dengan limit x approach to negative infinity kita boleh gunakan cara yang sama cuma untuk yang di bawah ni kita pilih negatif negatif, itu je beza dia, yang lain-lain tu sama nanti bila kita selesaikan jawapan dia kita akan dapat negatif 1, so kita akan ada dua jawapan kita nak cari gradient of the curve gradient ni sama masuk dengan dy dx, gradient ni sama masuk dengan dy dx okay? jadi kalau yang di sini, kalau kita nak gunakan implicit differentiation kita boleh gunakan product rule, okay? sebelah kiri ni saya boleh gunakan product rule dengan cara let u equals to x and v equals to y cube okay? untuk sebelah kiri ni so kita differentiate respect to x yang ni pun sama bila kita differentiate respect to x untuk yang y ni, dia tak ada x maka dia mesti ada tambahan dy dx okay? jadi kita gunakan product rule mulakan daripada kiri so kita akan dapat 3 xy squared dy dx Okey, kemudian kita cross multiply yang ni dapat plus y cube. Kemudian kita differentiate 81. 0 sebab dia constant. Jadikan dy dia ni sebagai tajuk. So kita akan dapat negatif y kuasa 3 per dengan 3x y kuasa 2. Okey. So y kuasa 3 dengan y kuasa 2 ni kita boleh cancelkan yang tinggal adalah negatif y per 3x. Okey, so kita dapat y kuasa 3 per sorry y kita akan dapat kita akan dapat y negatif y over 3x so jawapan dia adalah A untuk 17 jawapan dia adalah A ini adalah parametric equation jadi kita nak mencari dy dx dy dx jadi kita gunakan yang pertama kita dapatkan dx dt dx dt jadi yang pertama ni kalau kita differentiate kita akan dapat 2. Untuk yang kedua ni 1 over t ni kita akan rujuk kepada uh, t kuasa. Eh ini kita boleh gunakan t kuasa negatif 1. Eh, yang ni kita gunakan t kuasa negatif 1. So kita differentiate daripada sini. Di sini so kita akan dapat ni kalau kita differentiate kita akan dapat positif t positif t kuasa negatif 2. Okey, kemudian kita teruskan dengan dy dt. Sama juga yang pertama kita akan dapat 2. Untuk yang ni, ni kita tukar kepada positif t kuasa negatif 1. So kita differentiate daripada sini. Jadi kita akan dapat negatif t to the power of negatif 2. Jadi kalau kita nak dapatkan dy dx, kita gunakan chain rule dy dt multiply by dt dx okay. dy dt kita ambil yang ni dy dt ni seeloknya kita akan ambil uh, dalam bentuk uh, 2 tolak 1 per t kuasa 2 uh, sepatutnya kita tukar terus kemudian untuk dt dx jangan ambil yang ni kita kena ambil 1 over kita ambil 1 over yang ni ok 1 over 2 plus 1 over t squared ok ha, so ini kita akan samakan denominator ni kita akan ambil t kuasa 2 kita gunakan 2 t kuasa 2 tolak 1 ok untuk yang ni kita akan samakan dengan ni denominator ni t kuasa 2 tapi t kuasa 2 tu saya letak di atas ini akan jadi 2T kuasa 2 tambah 1 So ada yang kita boleh cancel kan Cancel kan So kita akan dapat 2T kuasa 2 tolak 1 Kemudian bahagi dengan ni So jawapan dia adalah 18B okay, 18B Kemudian soalan 19 okay, Soalan 19 Kita nak differentiate Okay, kita nak differentiate Sampailah kita akan dapat second derivative okay. Jadi kita akan gunakan Implicit differentiation So yang pertama kita akan dapat 2Y 2Y DY DX Ini yang pertama Kemudian untuk yang kedua ni Mesti guna product rule Mesti guna product rule okay. Di mana kita akan ambil U sebagai X Dan V sebagai Y Uh, y okay? ha, jadi yang pertama ni kita akan differentiate, jadi kalau ni saya gunakan product rule nanti kamu rengkaskan uh, ini kalau saya differentiate dapat 1, ini kalau differentiate dapat dy dx Okey. so kita cross multiply, dapat x dy dx dy dx, kemudian tambah dengan Y, ini hasil daripada differentiate yang ni, gunakan product rule Kemudian plus differential x square dapat 2x. Differential negative 2x, negative 2. And then differential 0, 0. Okey, kemudian kita kena teruskan untuk second derivative. Okey, untuk second derivative. Okey, ha, jadi kita boleh kita sambung je daripada sini, kita differentiate. Untuk differentiate dua ni, ini dua ni dia mesti menggunakan produk rule juga okey so kita akan gunakan lagi produk rule jadi untuk yang di sini kita kena pilih u sama dengan 2y okay. ni u sama dengan 2y kemudian v ni sama dengan dy dx ni untuk yang pertama ni maka bila kita differentiate ni kita akan dapat 2 dy dx yang ini kita akan dapat second derivative ok ha, so yang ni nanti kita gunakan produk rule yang ni tu yang pertama kemudian untuk yang satu lagi ni ha, ini pun mesti guna produk rule juga ni mesti guna produk rule yang kedua ni produk rule yang kedua ok katakan saya buat di sini Okey, yang ni katakan kita ambil u sebagai x kemudian v tu sebagai dy dx dy dx jadi bila kita differentiate kita akan dapat u prime equals to 1 satu v prime equals to second derivative second derivative okey so kita akan darab sedang Okey, ha, jadi untuk yang pertama ni kita sambung di sini. Okey, so daripada sini bila kita gunakan bila kita gunakan product rule, so kita akan dapat 2y dy dx uh, second yeah? derivative ya. d squared y over dx squared tu yang pertama kemudian kita dalam silang yang ini dapat plus 2 dy dx tetapi kita kena buat kuasa 2 dua ini untuk produk rule yang pertama yang kedua kita guna yang ni pula okey so tambah dengan ni saya ambil ni x multiply by second derivative okey kemudian tambah dengan dy dx okey ini differentiate plus 2x kita akan dapat plus 2 yang lain tu adalah zero Ha, kemudian kita simplify lah. Simplify. Untuk d squared y dx squared. So kita boleh ambil yang ni. Ni yang pertama. Satu. Satu lagi yang ni. Maksud dia kita boleh ambil d squared y over dx squared ni kita boleh ambil 2y plus x. Ha, so cari 2y plus x. Okay. Ha, so macam jawapan yang ni. Kemudian untuk yang ini kita akan ambil 2 2 2D squared Y Ok yang ini 2 dy dx So 2 y Yang tadi 2 y Ok Ini betul So tambah 2 dy over dx squared Ok betul Kemudian Ok ini tadi ni settle Kemudian tambah dengan dy dx tambah 2. So jawapan dia adalah B. Okey, untuk 19 jawapan dia adalah B. Okey. Okey, soalan 20. Okey, soalan 20. Ini kita akan gunakan implicit differentiation eh parametric differentiation. Soalan 20 ni adalah differentiate Soalan 20 kita gunakan parametric differentiation. So kita akan differentiate ni untuk differentiate ni dia tak boleh kita differentiate terus sebab dia mesti melibatkan product rule. Okey, jadi yang pertama kita let u equals to exponent t kemudian satu lagi adalah cos t. Jadi bila kita differentiate ini kekal sama differentiate v mesti dapat negative sin t. Ini adalah yang pertama. Okey, yang pertama. So kita akan ambil dx dt sama dengan negatif eksponen t sin t. Kemudian bila produk kita letak tambah e t cos t. Okey, kemudian dia nak t sama dengan 0. t sama dengan 0. Okey, kalau nak ganti kat sini pun boleh ataupun kita proses dulu kemudian baru ganti. Okey sama je. Okey katakan saya nak buat teruslah. Saya nak saya nak terus dy dt. Okey ini pun sama saya mesti guna product rule. Okey. Jadi kita guna yang satu lagi so kita ambil u sama dengan et kemudian v tu kita ambil sin t. Okey. Differentiate yang ni kita akan dapat sama. Differentiate yang ni akan dapat cos t. Jadi bila kita gunakan product rule maka kita akan dapat d y dt sama dengan kita akan dapat eksponen t cos t tambah dengan eksponen t sin t. Ah, ha, begitu tetapi kita nak mencari kita nak mencari dy dy dx kita nak mencari dy dx okay. ha, kita nak mencari dx kita nak mencari dx dy maka kita gunakan dx over dt dx over dt multiply by dt over dy ha, So dia terbalik daripada yang biasa Jadi kita akan dapat sama dengan dx dt Ambil ni Negati eksponen t sin t Tambah eksponen t cos t Kemudian ni dia tak sama dengan ni Dia terbalik So kita akan letak di bawah E t cos t tambah dengan e t sin t. Jadi step yang terakhir kita gantikan dengan nilai 0. Bila t 0. Okey, bila t 0 sin 0 kosong. Ni semua ni 0. Sin 0 pun 0. Yang tinggal adalah e kuasa Okey, ini sebenarnya dia sama dengan ni kalau tak ganti pun nilai dia akan jadi 1. Sama dengan 1. So jawapan dia adalah d.